Camá. Aasha. Qadá. Khaba. Qabá. Qaba. Isha. Zaka. Radha. Zaka. Khalaqa. Khaliqu. Balagha. Baligh. Mali. Nari. Baqi. Dhati. Ali. Khali. Hadi. Quli. Qalu. Matu. Qulubu. Nuri. Raufu. Ala. Yaqulu. Azizu. Umli. Amri. Khalau. Gadau. Alau. Mauju. Hawa.
صوته صوته عونة عونة رويدة رويدة فوقهم فوقهم بينك بينك رأيت رأيت قلبين قلبين